Hi guys, makai gitu guys, makai. Udah lapar guys. Ayam. Ini ayam tuh. Ayam tuh. Kan tuh lah. Hey guys, jom makai kita. Ini ayu tadi ya. Masuk. Ayam masih basah. Ini sup guys. Mesti mau ada sup, sup sayur. Keduaan guys, anak saya pergi tuh di rumah kawan dia. Esok banyak ya. Ubah. Tak boleh beri ajin mutul. Sayur biasa. Ya. Kita boleh nampak. Beli sayuran, beli sup. Ya, kenapa ya? Sendir. Tak kuat. Tidak. Ini mah impan nih.
Ладно. Tengok Cina, haiwan mana? Kerumput-rumput kan? Eh, jual lah. Sebab kunci apa? Tong terasai kau di pangkal kau. Nama? Terasai. Terus mau berlubang. Terasai. Guys, tekan video saya bersama Inak Tuai malam ni. Jangan lupa share, komen dan subscribe. Okay, aku channel. Bye bye. Ambil kau. Eh, kau. Kau. Wait. Wait.